Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna على لظى أسرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya di Putra. Saya Iwasin Riza bin Osman. Peter Hernandez from Houston, Texas. Nama saya Ahmad Izwan. Nama saya Muhammad Shandali daripada Pahang. Saya sangat-sangat teruja melihat artifak-artifak yang ada di pameran ini. So well placed and organized, and it just flows really well. A'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna. Saya memang daripada hati saya sendiri, dan saya rasa sebab dan terharulah. Pertama kali saya datang ke sini, saya kagumlah. Okay, banyak peninggalan-peninggalan daripada zaman Nabi dulu kita dapat lihat di sini. Saya ingin menyeru seluruh rakyat negeri Johor boleh kunjungi di Galeri Anjung Warisan dan Kesenian Islam di Iskandar Puteri di Johor Bahru. Bayangkan ya, Nabi sayang dekat kita, Nabi cinta dekat kita, Nabi rindu dekat kita. Apakah bukti ataupun tanda cinta dan kasih sayang kita kepada Nabi SAW? Kecil sahaja yang perlu kita lakukan, datang ramai-ramai dekat sini, zahirkan rasa cinta kita kepada Rasulullah SAW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.